Presiden PAS, Dato' Sri Adul Hadi Awang menganggap pelantikan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Pengerusi Majlis Pemulihan Negara MPN bersesuaian dengan pengalamannya dalam menangani pandemik COVID-19. Abdul Hadi berkata, pelantikan Ahli Parlimen Pagoh itu merupakan kesinambungan tugas yang telah dimulakan ketika menjawat jawatan Perdana Menteri. Duta khas ke Timur Tengah itu juga berharap gandingan Muhyiddin bersama Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dapat melancarkan usaha dan perancangan memulihkan negara. Saya mengucapkan tahniah kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin atas pelantikan sebagai Pengerusi Majlis Pemulihan Negara. Pelantikan ini sebagai suatu kesinambungan tugasan yang telah dimulakan oleh beliau, sesuai dengan pengalamannya dalam menangani pandemik COVID-19. Semoga gandingan beliau bersama YAB, Perdana Menteri mengharapkan segala usaha dan perancangan memulihkan negara berjalan lancar, demi menjamin kelangsungan hidup dan kestabilan ekonomi rakyat, kata Ahli Parlimen Marang itu dalam kenyataan di Facebook.